Okay, ready? Okay, ready? Thank you.
4, 7, 5, 7, 3. Satu dua tu okey lah. 4, 3, 4, 5 tu semua okey. Sekolah buka semua okey. Sekolah ni ramai pelajar. Okey, jarak sikit. Okey, nanti kita ambil banyak sesi. Okey, banyak sesi dah apa? Okey. Jadi ada penjarakan sosial. Jarak sikit. Awak dia 2-3 kumpulan pun tak apa. Okey, yang komen depan. Kumpulan pun tak apa. Okey, seorang boleh sini lagi. Banyak kumpulan pun tak apa. Jarak. Jadi okay. 1, 2, 3, satu lagi 1, 2, 3. Okay, freestyle. Okay. 1, 2, 3. Jun, satu kali ni, Jarak sikit. Jarak sikit. 1, 2, 3, satu lagi. 1, 2, 3. Okay, freestyle. 1, 2, 3. Alright, thank you. Terima kasih. Okay. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth around you. From a distance you can tell.
kasih tuan. Baik-baik kamu jalan. Bye-bye. Casio, ada Casio? Casio. Ada, ada. Casio ada. Macam mana ini Jun begini? Ya, salah deh. Ya, aku dengan Nurul tadi Jun ya? Jun, Jun. Okey. Dah sempat gambar, mau video. Nanti dari video dia boleh snap. Okey. Sharp juga. Okay. Nah, Jun, cepat kau, Jun. Allah, mau hangus sudah. Oh, sini lagi mau digambar. Sekali lagi tepuk tangan, sekali lagi. Yeah.